Okey guys, inilah dia Taman Burung Pulau Pinang yang terletak di Taman Tunku Seberang Jaya dengan jaraknya lebih kurang 7 km daripada Jabatan Pulau Pinang dan 12 km daripada Pangkalan Sultan Abdul Halim. Taman Burung Pulau Pinang ini mempunyai keluasan seluas 5 ekar. Okey, sebelum kita meneruskan video seterusnya, jom kita layan intro dulu. Start buka pukul 9 pagi dan tutup pukul 6.30 petang. Satu hari ada 2 kali workshop, pagi pukul 11.30 pagi dan petang pukul 3.30 petang. Keluasan kawasan Penang Park 5 ekar keluasannya. Kemudian kita ada 300 spesies burung kat dalam. Jumlah semua burung ada 3,000 lebih. Kemudian kita ada binatang tambahan lagi, ada buaya, kancil, ular sawah, tortoise, arnab dengan landak. Dengan koleksi lebih daripada 300 spesies burung daripada seluruh dunia, Taman Burung Pulau Pinang ini adalah taman burung pertama dan paling besar di Malaysia. Taman sebesar 5 ekar ini mempunyai laluan aviari, pondok kecil, laluan yang berbelok dan kolam yang sangat cantik, di mana anda boleh bermesra dengan burung-burung yang jinak, daripada burung yang kelincip kecil kepada burung unta setinggi 8 kaki, burung undan yang terbang bebas, angsa yang anggun, flamingo, burung enggang, burung botak dan itik yang berwarna-warni. Haiwan selain daripada burung juga wujud seperti ikan, buaya, ular, kura-kura, arnab, landak dan walau bagaimanapun 90% adalah burung. Dengan penyelenggaraan yang baik, kita dapat melihat bahawa Taman Burung Pulau Pinang sememangnya tersusun dengan baik. Antara yang menarik di sini juga sangkar yang besar, ada juga berpeluang dan memberi makan kepada burung yang sangat banyak di sana sini. Banyak burung jinak dan boleh juga pegang burung hantu yang jinak dan bergambar dengannya. Tempat ini juga sesuai untuk memberi pendedahan kepada kanak-kanak tentang haiwan. Dan yang pastinya kanak-kanak juga akan suka melihat burung-burung yang ada di sini. Sambil berjalan, anda juga boleh mengambil gambar di sini sebagai kenangan.